Good evening everyone, welcome back to my channel. I'm Cikgu Darrel, and today as usual we shall continue with our module 5, Eating Right, Our World. Pada hari ini Cikgu akan mengimbas kembali perkataan-perkataan yang telah kamu belajar pada video pembelajaran yang lepas. Okay, jadi ada 6 collective noun ataupun perkataan baru yang telah Cikgu ajar pada video yang lepas. Okay, antaranya adalah a bag of crisps. Okay, mesti ingat ya, a bag of crisps. Dalam bahasa Inggeris, kebanyakan penjodoh bilangan adalah diberikan berdasarkan benda tersebut diisi dalam ruangan apa. Okey, jadi dekat sini ruangan yang diisinya adalah dalam bentuk paket ataupun bag. So dia menggunakan a bag of crisps. And for the second one is a carton of milk. Susu tersebut diisi dalam paket kotak yang besar, maka ia dikenali sebagai a carton of milk. And for number 3, a piece of cake. Okay, a piece of cake. Number 4, bijirin tersebut diisi dalam kotak, maka ia adalah a box of cereal. Benda-benda ini kita cuba mengimbas kembali sahaja ya, sebab nanti cikgu ada lagi 3 perkataan yang baru ingin perkenalkan. And for number 5, okay, lemonade, dia di dalam tin. Dalam tin untuk bahasa Inggeris ada dikenali sebagai can. So it's a can of lemonade. Last but not least, air diisi dalam botol, so it's a bottle of water. So these are the 6 words that you have learned previously in the previous video. And today I'm going to introduce to you another 3 new collective nouns ataupun 3 new vocabulary. What are they? Apakah dia? Now I ask you, what is it inside that cup? Okay, of course you will answer me is tea. Teh kan? Teh diisi dalam mana? Cawan. Cawan dalam bahasa Inggeris disebut sebagai apa? Jadi ia adalah cup. So penjodoh bilangan dia adalah a cup of tea. Next, second picture. Okay, this is your favorite. I believe ini adalah kegemaran kamu semua. Okay, jadi ini adalah coklat. So, apakah penjodoh bilangan untuk coklat? Kalau kamu tengok cara dia disusun, cara dia dibentuk, dia seakan-akan sebiji macam bar kan? So, it's considered as a bar of chocolate. And next, last but not least, number 3, this is milk. Tadi susu diisi dalam kotak, jadi ia dinamakan sebagai carton. Tapi dalam konteks ini susu diisi di dalam gelas. The milk is filled inside a glass. So the collective noun here is a glass of milk. Ingat, penjodoh bilangan dalam bahasa Inggeris selalunya ia terpulang kepada benda tersebut dia diisi dalam jenis ruangan apa, barulah dia digunakan collective noun-nya. Okay, so these are the 3 new collective nouns that you're going to learn today. Okay, can you remember? If can, I shall proceed to the next slide. These are the 6 pictures. Ini adalah 6 gambar yang cikgu telah jumble up. Okay, ada 3 gambar lama yang cikgu pakai pada video lepas dan 3 gambar baru yang cikgu guna untuk hari ini. Sekadar menguji anda, okay, sementara cikgu sedang menerangkan, okay, sementara cikgu sedang bersoal, okay, mungkin kamu boleh cuba lihat sambil mengikut cikgu untuk menjawab. Okay, mari kita lihat kalau anda boleh jawab dengan betul ke tidak. Gambar pertama, apakah jawapannya? 1, 2, 3. A can of lemonade. Adakah anda menjawab dengan betul? Okey, kalau betul, tahniah. Next picture is a cup of tea. A cup of tea. Okay, and the third picture, a carton of milk. A carton of milk. Sebab susu diisi dalam kotak. Yang keempat, susu diisi dalam gelas, so it's a glass of milk. A glass of milk. Okay, keempat, coklat dibentuk seperti macam satu jongkong, so it's a bar of chocolate. A bar of chocolate. And last but not least, bijirin dalam kotak. Kotak in English is box, so it's a box of cereal. A box of cereal. Adakah anda mampu menjawabnya semua dengan betul? Kalau betul, cuba tulis dalam ruangan komen di bawah video cikgu. Kamu kata, cikgu, saya betul semua. Teacher, I got all correct.
Okay, barulah cikgu dapat ucapkan tahniah pada kamu. Okay, so next. Inilah watak utama untuk pembelajaran pada hari ini. Cikgu nak terangkan kepada anda bagaimana kita nak menggunakan how many dan juga how much. Sebenarnya many dengan much sudah bermaksud banyak, tetapi ada sedikit perbezaannya. Apakah perbezaannya? Mari cikgu terangkan untuk how many dahulu. Untuk how many, apabila many dengan much dianggap sebagai banyak, tetapi dari segi penggunaannya, many adalah digunakan untuk benda yang dapat dikira. Dan apabila kita bertanyakan orang how many, ia dijadikan sebagai satu soalan, untuk bertanyakan berapa banyakkah benda yang dapat dikira tersebut. So here, untuk how much pula is totally opposite. Kalau many untuk countable dapat dikira, maka much adalah untuk benda yang tidak boleh ataupun tidak dapat dikira. So lain kali kalau kamu nak tanya soalan kepada orang lain dalam bahasa Inggeris, contoh kamu nampak benda tersebut tidak dapat dikira lah. Contoh saya bagi orange juice. So how much orange juice do you drink every day? Sebab orange juice tidak boleh dikira, melainkan dia diisi dalam sesuatu ruangan, mungkin gelas kah, mungkin botol kah. Jadi kalau benda itu dapat dikira, contoh orange juice sudah diisi dalam botol. So kamu akan tanya how many bottles? Sebab bottles dapat dikira. Orange juice tak boleh dikira, melainkan dia diisi dalam botol. Jadi pastikan konsep ini betul ya. Jangan risau kalau kamu setakat sampai sini masih tidak faham, sebab cikgu akan terangkan dengan lebih terperinci lagi lepas ni. Apakah itu countable dan uncountable? Cikgu bagi sedikit contoh ya. Kita tengok dalam gambar. How much water do you drink every morning? Kalau kamu ikut gambar sini, dapat tak kamu berikan satu penjodoh bilangan untuk air dalam gambar tersebut? Tidak dapat kan? Sebab dia tidak diisi dalam apa-apa ruangan. Jadi soalan yang saya boleh tanya hanyalah how much water do you drink every morning? Dia langsung tidak boleh dikira. Bolehkah? Can you count? How much water is it here? You cannot count, right? Kamu tak dapat kira, so you ask lah how much water. And for the next picture, now the water is already filled in. 5 glasses. So, bila kamu nampak, dah diisi dalam ruangan, boleh dikira bilangan gelasnya, maka kamu tanya, how many glasses of water do you drink every morning? You can count how many? 1, 2, 3, 4, 5. I drink 5 glasses of water every morning. That's easy. That easy. Itu saja. Alright. Another example. How much chocolate do we need to make a bar of chocolate? Berapa banyakkah coklat yang kita perlukan untuk membuat satu bar coklat? Jikalau anda tidak tahu, mari cikgu jelaskan dahululah. Coklat ini sebelum dia dibentuk dalam bentuk bar kan untuk kamu makan, ia sebenarnya wujud dalam bentuk cecair. Jadi apabila coklat ini wujud dalam bentuk cecair dan tidak diisi dalam apa-apa ruangan, maka ia tidak boleh dikira. Dapat kira tak? Tidak dapat kan? Kamu hanya boleh nampak banyak, tapi kamu tidak tahu berapa banyak dalam gambar ini. Jadi untuk memastikan ada penjodoh bilangan yang boleh diaplikasikan pada coklat, maka manusia pun membentuk dia ke dalam bentuk bar. So apabila adanya bar, maka adalah penjodoh bilangan. So soalan bolehlah tanya, how many bars of chocolate do you want to buy? Berapa banyakkah bar yang coklat kamu mau beli? So can you count how many bars of chocolates are there? Boleh kamu kira berapa banyak coklat di sini? 1, 2, 3. So there are 3 bars of chocolate that I want to buy. Mari kita cuba sikit beberapa latihan. Just a simple one. Kita tengok soalan dulu. Glasses of orange juice do you drink every day? Berapakah gelas? Maksudnya dekat sini glasses boleh kira tak? Boleh kira kan? Boleh kira. Jadi gunakan how many glasses of orange juice do you drink every day? So, kamu cuba jawablah how many glasses. Macam cikgu hanya minum 2 ke 3 ke whatever lah. So, saya tulis I drink 3 glasses of
orange juice every day. Nanti kamu perlu buat latihan ini ya. Latihan ini adalah dalam muka surat 41 buku kerja anda. Okey, untuk nombor 2, water do you drink every day? Kamu kena hati-hati ya tengok soalan. Soalan sini ada tulis tak berapa botol. Soalan sini ada tanya tak berapa gelas. Tiada kan? Kalau tiada, dia gunakan how many ke ataupun how much? Dia gunakan how much. Tetapi apabila anda menjawab, okey, anda boleh menambah penyudut bilangan untuk dia. Okey, sebab dia tanya berapa banyakkah water, tapi dia gunakan much sebab dia tidak tahu penyudut bilangan apa yang dia mau guna. Dia tidak tahu sama ada anda minum dalam botol ataupun minum dalam cawan. So, kamu boleh bagi respon ataupun jawapan, okey, dalam bentuk yang ada penyudut bilangan lah. Contoh, I drink 3 glasses of water every day. Okey, dapat tangkap? Ingat how many dan how much digunakan untuk soalan. Dan kalau nak pastikan kamu nak gunakan how many ataupun how much, tengok pada soalan. Kalau soalan ada penyudut bilangan yang boleh dikira, gunakan how many. Okey, jadi nombor 2 sini konteks dia lain sebab dia bukan tanya bottles of water. Kalau bottles of water, kamu tulis how many. Okey, tapi sekarang dia hanya letak water, jadi kamu gunakan how much. Okey, jangan kamu keliru ya. Kalau kamu keliru, tulislah komen di bawah sini. Mungkin saya akan reply, saya akan cuba bimbing anda. Okey. Alright. Jadi selepas kamu siap ini kerja rumah pertama kamu kan. Yang kerja rumah kedua kamu sini dalam muka surat 41. Saya cuba nak terangkan dululah untuk kamu ni, terutamanya anak-anak murid saya di SK Limpaki ni. Pastikan nanti bila kamu tengok gambar di sini kan, dalam gambar ada apa? Ada telur, ada flower, ada coklat. Okey, tetapi ramuan untuk membuat satu kek coklat ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 jenis ingredient. So sekarang Ana mau membuat sebiji kek. Dia memerlukan beberapa benda, tetapi dia tidak tahu apa lagi yang dia perlukan. Jadi dalam kertas ini sebenarnya dia tulis adalah benda yang diperlukan, tapi Ana tidak tahu. Jadi kamu kena tolong Ana untuk lengkapkan, untuk lengkapkan apakah benda yang dia perlu lagi beli. Maksudnya ikut senarai sini ada 6 benda kan. Kamu perlu tuliskanlah, tuliskan benda-benda yang Ana perlu dalam sini. Dalam shopping list ini benda yang dia perlu beli, mungkin butter kah, sugar kah, coklat kah, whatever lah, you just write. Mana-mana saja jawapan lah sebenarnya boleh saja. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan, tapi sudah ada 3 benda di sana. Tapi kamu perlukan lagi 4 jawapan. Maksudnya kamu isi sajalah mana-mana barang yang dari sini, kamu isi dalam sini saja. Senang saja kerja rumah dia ya. Jadi ingat hari ini untuk kerja rumah kamu, anak-anak SK Limpaki, pastikan kamu buat muka surat 41, get smart plus 4 workbook. Hanya buat muka surat 41 saja. Keseluruhan muka surat dia. Alright, jadi apa-apa soalan seperti biasa tinggalkan soalan anda saja dalam ruangan komen dan cikgu akan cuba untuk membalas anda dalam masa yang terdekat. Manakala untuk anak-anak murid SK Limpaki, pastikan sajalah kalau ada apa-apa soalan sentiasa tanya dengan cikgu dalam WhatsApp. Saya ada dalam grup tahun 4 ya. Terima kasihlah kerana melihat video ini dan seperti biasa jangan lupa untuk subscribe channel cikgu ya. Like video ini dan juga share video ini bersama rakan-rakan anda lah. Itu saja ya. Kita jumpa lagi di video yang seterusnya.